Hi guys, so hari ni aku nak share resipi Milo Cinnamon Toast. So, jom kita start. So, firstly, kita perlu sediakan roti putih ni. And then, korang potong bahagian tepi tu. So, yang bahagian tepi tu kita boleh buat puding roti ke caramel bread. And then, korang tekan-tekan roti tu bagi dia nipis. Kalau ada roller lagi senang, okay? So, next kita sediakan Milo dan susu pekat. So, macam biasa, kita akan sapu susu pekat dulu bagi rata. And then, korang bolehlah taburkan serbuk Milo tu banyak mana yang korang nak lah. Dan bolehlah step menggulung. So, inilah hasil kita menggulung tadi. Okay. So, next kita nak buat cinnamon sugar. Kita perlukan gula caster dan juga serbuk kulit kayu manis ataupun serbuk cinnamon dan kau rata. Okay. Okey, sementara nak tunggu minyak panas, kita sediakan 1 biji telur dan campur dengan susu. Lepas tu kita kacau. Dan bolehlah celup roti tu dalam telur yang campur susu tadi dan boleh menggoreng. Api tak payah kuat sangat, sederhana je. And then digoreng kejap je. And then korang toast. And then korang taburkan cinnamon sugar kat pinggan dan kita bolehlah salutkan dia. Inilah dia Milo Cinnamon Toast. Dia manis juga sebenarnya, tapi kalau korang tak nak manis sangat, korang tak perlu pun salut dengan cinnamon sugar tu, okay? So, tengoklah kejadian kat dalam dia tu. Ya Allah, serius sedap gila. Korang try, okay? Selamat mencuba.